Okey, kita ulang balik faktor sepunya. Okey. Ulang sikit, ulang kaji sikit. Okey, faktor sepunya. Ingat lagi tak? Okey. Kita tengok 2A. Faktor sepunya 12 dengan 30. Okey. 12 ni, faktor bagi 12 adalah 1 kali 12, 2 kali 6, 3 kali 4. Okay, so, 4 kali 3, 6 kali 2, 12 kali 1. So, tak payah tulis banyak kalilah. Okay, faktor bagi 30, 1 darab 30, 2 kali 15, 3 darab 10, 4 tak ada, 5 darab 6. Kemudian patah balik 6 darab 5, 10 darab 3, 15 darab 2, 30 darab 1. Okay. Jadi, bila faktor sepunya, apa dia? Faktor sepunya adalah faktor yang sama. So, kita tengok apa yang sama. 1, 2, 3, 4 tak ada, 6, 12 tak ada. Jadi, 1, 2, 3, 6 adalah faktor sepunya bagi 12 dan 30. Okey, jelas? Jelas ya? Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, kita tengok soalan bagi tengok C, 2C. Okey, nombor 35 dan 105. Okey, so 35. 1 kali 35, 2 kali tak ada, 3 tak ada, 4 tak ada, 5. 5 darab 7, 35. Betul patah balik, 7 darab 5, 35 darab 1. Okey, untuk 105. 1 darab 105. 2 darab 2 tak ada. 3 tak ada. So, sifir 5. Ada lagi. Bahagi 3 patutnya. Tiga darab 35. Apa tadi? 5 darab 21. Betul. Okey, lagi. Tak ada dah. Okey, so yang sepunya. Yang sepunya adalah 105 bagi 7 dapat. Okey. 7 darab 15. Okey, yang sepunya kita akan dapat 1 sama 3 tak ada, 5 7 35. Jadi 1 5 7 35 faktor bagi faktor sepunya bagi 35 dan 105. Okey. Boleh. Okey. Kita tengok lagi satu yang panjang. Okey. Kita ambil I. Ha, okey, I. Faktor sepunya bagi 110, 210, 360, 540. Okey, so senaraikan satu. Yang pertama, 1 kali, okey, 2 kali 55, 3 tak ada, 4 tak ada, 5 tak ada, 5 kali 22, 6 tak ada, 7 tak ada, 8 tak ada, 9 tak ada, 10 darab 11, 11 darab 10, 22, patah balik. Okey, selesai. Okey, 210. 2 kali 210. 1 darab 210. 2 darab 105. 3 darab 70. 70. 4 tak ada. 5 darab. 310 bagi 5. 42. 6.
7, 8, 9, 10, 21 darab, 10 darab 21, 11 tak ada, 12 tak ada. Okey. Jadi selesai. Okey, 360. 360 1 darab 360, 2 darab lagi panjang kan? Tiga darab 120, 4 darab 90, 5 darab 72, 6 darab 60, apa lagi? 6, 7, 8, 9, 9 darab 40, 10 darab 36, 11 tak ada, 12, 12 darab 30, 13, 14, 15, 16, 17, tak ada, 18, 18 ada kan? 18 kali 20. Okey. Alright, 5 atau 40 pula. Ni lagilah. 1 kali 5, 40. 2 kali 270. 3 kali 180. 4 kali 135. 5 kali 108. 6. 6 kali 90, 7, tak ada, 8, tak ada, 9, kali 60, 10 kali 5, 4, 11 tak ada, 6, 11, 12, 5, 12 darab 45, 12, 13, 14, takde. Okey, dapat 18 darab 30, 19 takde, 20, 20 darab 20, 7, 20, 21. Tak ada. 22 tak ada. 23, 24. 25, 26, 27. Dah patah balik 27, 30. Okey. Boleh juga 5, 4 darab. 10 dah ada. Okey, so sekarang kita tengok apa yang sama. Yang sama dia adalah satu semua orang ada. Semua nombor ada. Dua semua nombor ada. Nampak? Okey, 5. Nampak? 10. Apa lagi? 11 tak semua ada, 22 tak semua ada. Okey, so jawapan dia 1, 2, 5, 10 faktor 10 bagi 110, 210, 360, 540. Okey, boleh? Okey, sekarang kita masuk kepada faktor 10 terbesar. Faktor 10
terbesar. Ataupun singkatan dia yang paling glamour, FSTB, faktor sepunya terbesar. Okey? Tadi titik betapa FSTB. Senang kita pakai singkatan FSTB, faktor sepunya terbesar. Okey, nak cari faktor sepunya terbesar, kita guna kaedah pembahagian berulang. Okey, macam mana kaedah pembahagian berulang? Cikgu tunjuk 1A. 24, 48. Okey. 1A. So, kita buat bahagi begini. Okey. Ambil yang paling rendah. 2. 2 kali berapa 24? 12 dengan 2 darab 2, 4. 2 darab berapa 8? 2 darab 4, 8. Bahagi lagi dengan 3. 2 kali 4, 12. 2 kali 8, 3. Okey. Boleh bahagi lagi? Bahagi lagi dengan, yes, 2. 2 dengan 4. Bahagi lagi dengan 2. 2 dengan 1. Ini berapa? 2. Okey, habis. Dah tak boleh bahagi kan? Bila yang tak boleh bahagi, okey, yang ni kita darabkan. 2 darab 3 darab 2 darab 2 sama dengan 2 kali 3, 6. 6 kali 4, 24. Nampak? So, jawapan dia 24. Okey, kalau tak percaya, kita buat macam tadi. 24. 1 kali 24. 2 kali 12. 3 kali 8. 4 kali 6. So, patah balik kan? 48. 1 kali 48. 2 kali 24. 3 kali 16. 4 kali 1, 12. Okey. 5, 6, 7. 6 ada 6 kali 8, 48. Okey. Kemudian patah balik kan? Jadi faktor sepunya dia adalah, kita tengok mana yang sepunya. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. So antara faktor semua ni 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Mana yang paling besar? Ha, ni faktor dia. Okay, yang paling besar? Yes, 24 yang paling besar. Jadi samalah macam ni. So nak mudah, buatlah pembahagian berulang. Okay, kita tengok yang 1 D. 30, 72. Okey, buat pembahagian berulang. Bahagi. 30, 72. Nombor genap. Bahagi dengan 2. 15, 72 bagi 2. 2 kali 3, 16. 2 kali 6. Okey, nampak? Bahagi dengan 3. 5, 1, 2. Boleh bahagi lagi tak? Tak boleh. Dua-dua kena bahagi nombor yang sama. Tak boleh lah. 5 ni tak boleh bahagi dengan 12 kan? Okey, jadi yang di tepi ni, okey, yang di tepi ni 2 darab 3 sama dengan 6. Jadi FSTB sama dengan 6. Faham? Okey, kita buat E. 1E. 36, 90, 108. Bahagi. Tak nak bahagi dengan 2. Tak apa. Bahagi dengan 3. 1, 2. 3, 0. 108 bahagi 3. 36. Nampak? Bahagi lagi dengan 3. 4, 10, 12. Boleh bahagi lagi dengan? Yes, 2. 2, 5, 6. Boleh tak bahagi lagi yang sama? Tak boleh, sebab yang ni lah tak boleh dia kan? Okey, jadi FSTB, faktor sepunya terbesar adalah 3 darab 3 darab 2. 18 kali 2. 18 kali 2, 9. 3 kali 3, 9. 9 kali 2, 18. Okey, boleh? Okey, kita tengok
Soalan panjang sikit. G. Okey, 1G. 140, 2, 5, 6, 3, 4, 8. Okey, tak boleh berfikir. Ha, kita bagi je lah dengan 2 paling mudah. 2 kali 7, 0. 2 kali 1, 2 kali 2, 4, 4. Baki 1, 16. 2 kali 8, 16. 3, 3, 2 kali 1, 3. Baki 1, 14. 2 kali 7, 14. 2 kali 4, 8. Okey, bahagi lagi dengan 2. 2 kali, senang bahagi. 70 bahagi 2 dapat 35. 128 bahagi 2 dapat 64. 174 bahagi 2 dapat 87. So, boleh bahagi lagi ke tak? Okey, dah tak boleh bahagi dah kan? Yang sama tak boleh. Nak bagi dengan 2 tak boleh. Nak bagi dengan 3 tak boleh. Nak bagi dengan 5 untuk semua tak boleh. Ha, jadi, yang tepi ni kita buat apa? FSTB sama dengan 2 darab. 2 dapat 4. Okey, faham? Okey, jelas? Okey, kita masuk ke 1H. 2, 7, 4, 5, 6, 10. Okey, sepatutnya boleh buat sama-sama. Yang ini boleh bahagi dengan sifir 3. 3 kali 9, 27. 45 bahagi 3, dapat 15. 20 darab 3, dapat 60. Boleh bahagi dengan apa lagi? Tak boleh dah. Bila tak boleh, FSTB dia adalah 3. Nampak? Okey, jelas eh? Okey, selesai untuk faktor sepunya terbesar. Kita masuk kepada latihan penyelesaian masalah. Okey, pasukan kadet poli di sebuah sekolah telah menderma 60 kampit beras. So, maklumat yang ada ni kita keluarkan. 60 beras. 78 minyak. 90 air mineral. Kepada mangsa baja di sebuah daerah. Semua barang itu dibahagi sama rata dalam setiap kotak untuk diberikan kepada mangsa banjir. Berapakah bilangan kotak yang paling banyak boleh disediakan? Okey. Yang ini kita boleh buat. Takkan awak nak bahagi beras? Ha, cara lama. Ni kotak beras. Ni kotak minyak. Ni kotak air. Ha, letaklah. Satu untuk beras, satu minyak, satu air. So, beras tinggal 59. Ni tinggal 77. Ni tinggal 89. Ha, takkan nak buat macam tu kan? Bahagi-bahagi macam tu kan? Ha, jadi, ni satu set. Ha, okey, satu kotak. Okey, so ada lagi. Satu, satu, satu. Dapat satu kotak sampai ke 60 baru dapat semua sama. Jadi, susah kan? Ha, bila susah, apa perlu kita buat? Itulah gunanya faktor sepunya. Okey, inilah guna faktor sepunya supaya cepatlah kita punya pengiraan dah dapat nilai terus. Tak payah buat satu, satu. Okey, kita tengok. 60, 7, 8, 90. So, boleh buat faktor sepunya. Okey, sifir apa ni? 7, 8 bahagi 3. Boleh? Bahagi 3. 20, 7, 8 bahagi 3 dapat 26. 90 bahagi 3 dapat 30. Okey, bahagi dengan 2. 10, 13, 15. Betul. Okey, so boleh bahagi lagi tak? Tak boleh. Jadi, 3 kali 2 sama dengan 6. Jadi, 6 kotak sahaja. Okey, jelas? Boleh? 6 kotak je yang boleh disediakan sama banyak. Ha, yang ni ada baki lagi. Beras ada baki lagi. Beras ada baki lagi 10. Mineral baki lagi 13. Minyak 13, mineral 15. Okey. So, berapa kotak yang paling banyak boleh sediakan? 6 kotak.
Okey. Kemudian kita pergi ke soalan nombor 2. Dalam satu jam hari raya, Mak Minah membuat kuih koci 45, tako 75, karipap 90. Okey. Dia nak hidang dalam sebilangan pinggan. Jadi kita buatlah faktor sepunya terbesar. Bahagi dengan 5. 5 kali 9, 45. 75 bahagi 5, 15. 90 bahagi 5, kita dapat 18. So, boleh bahagi dengan? Betul, 3. 3, 9, 15 bahagi 3, 5. 18 bahagi 3, 6. Boleh bahagi lagi? Tak boleh. Jadi, apa buat kat sini? FSTB sama dengan 5 darab 3 dapat 15 pinggan. Okey, nampak? Faham? Okey. Kita tengok mahir diri 2.1. Cari nombor terbesar yang merupakan faktor bagi 45 dan 75. Nombor terbesar yang merupakan faktor. Maksudnya dia nak FSTB. Jadi 45, 75. Bahagi dengan 5. 9. 75 bahagi 5 dapat 15. 3, 3 di 5. Okey, jadi dah stop. So, bahagian tepi ni kita darabkan. FSTB sama dengan 5 darab 3 dapat 15. Okey, nampak? Okey, sekarang tulis 1968 dan 4968 sebagai nombor pemfaktoran perdana. Seterusnya, cari faktor sepunya terbesar bagi 1968 dan 4968. Okey, untuk nombor 2 ni, okey, tengok. 1968 adalah hasil darab 2, darab 2, darab 2, darab 2. Maksud 2, darab 2, darab 2, darab 2. Dapat 16 dah. Darab 3. Dapat 48, darab 41. So, dapat 1968. 4968 kita dapat dari 2 darab 2 darab 2 darab 3 darab 3 darab 3 darab 23. So, faktor sepunya terbesar kita buat apa? Macam mana nak cari faktor sepunya terbesar? Satu sembilan enam lapan. 4968 bahagilah, bahagi dengan 3. Okey, so 1968 bahagi 3 kita dapat 566. 4968 bahagi 3 dapat 1656. Okey, bahagi dengan 2. 283, 1656 bahagi 2, 828 bahagi lagi dengan 2, 414 kat sini, 283 bahagi 2 boleh? Tak boleh. Jadi okey, silap sikit kat sini. 1968 bahagi 3, 656. Ada yang mesti ada yang buat betul kan? 656, so bahagi 2. 3. 28. Okey, bahagi lagi 2. Kita dapat 164. Sini 414. Bahagi lagi 2. Kita dapat 82. 207. Okey. 414 bahagi 2. 207. Okey. So, tak boleh bahagi dah. Okey. Jadi, faktor sepunya terbesar adalah FSTB sama dengan 3 kali 2 kali 2 kali 2 sama dengan 6 kali 4 adalah 24. Okey. Jelas. Okey. Next. Faktor sepunya terbesar bagi N dan 36 ialah 4.
Jika n kurang daripada 36, cari yang mungkin bagi n. So, apa faktor sepunya yang terbesar bagi n ialah 4. Itulah kan? Okay, jadi kita nak apa benda nombor tu? Okay, so, boleh test sifir 4 lah. Okay? So, yang mungkin bagi n adalah 4, 8, 16, 20, 28, 32. Sifir 4. Nampak? Sebab dia kata n kurang daripada 36. Okay. Nombor 4. Panjang 3 butas tali masing-masing ialah 192, 242, 328. Aisyah ingin memotong tali itu supaya talinya dipotong pada bilangan bahagian yang sama dan tiada tali yang tinggal. Jadi, ya, FSTB juga kita bahagi 2. 192 bagi 2. Kita dapat 96. 242 bagi 2 dapat 121. 328 bagi 2. 164. So nak bagi dengan 3 tak boleh, nak bagi dengan 2 tak boleh. Jadi jawapan dia adalah 2. Ni adalah bilangan potongan terbanyak. Okey. Okey, 2 bahagian sahaja. Okey, next. Kita pergi kepada okey. Okey, habis dah tajuk. Habis dah tajuk faktor sepunya. Faktor perdana FSTB, faktor sepunya terbesar. Okey, selesai.